Red. Yellow. White. Purple. Green. Orange. Black. Blue. Cyan. Pink. Red. White. Pink. Orange. Cyan. Green. Black. Purple. Blue. Yellow.
brown. Orange. Red. Cyan. Gray. Yellow. Green. White. Black. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four.
5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. Yeah.
Thank you.
evil. Bye.
Yeah.
Thank you.